Setakat ini ada 4 pertanyaan tentang tamimah. Ustaz bacakan. Assalamualaikum Pak Uday. Ada orang kata di rumah sebaiknya pelihara ikan betok agar kalau ada orang hantar santau atau black magic, ikan betok itu akan mati karena menjadi gantinya. Bolehkah kepercayaan macam itu? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Kalau ingin pencerahan Pak Ustaz, kita orang Islam, panutan kita, contoh teladan kita, role model kita untuk selamat dunia akhirat adalah insan yang bernama Muhammad bin Abdullah. Ikan betok ini dari mana datangnya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah sebut pada ayat 21 dari surat Al-Ahzab. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagi kamu terdapat contoh teladan yang terbaik. Yang cakap ini Allah. Nabi yang cakap dalam hadis sahih. La taj'alu buyutakum qubura. Innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah. La yadkhulu syaitan. Jangan kamu jadikan rumahmu sunyi senyap seperti kuburan. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Black magic, santau, semuanya itu adalah sihir. Definisi sihir, kerjasama manusia jahat dengan syaitan. Semacam MOU. Syaitan akan buat apa yang orang jahat itu suruh dengan syarat orang jahat itu juga mesti lakukan apa yang syaitan mau. Itu makna sihir. Jadi sihir dengan syaitan tak boleh dipisahkan. Santau ke namanya, black magic ke namanya, semua itu kerja syaitan. Orang yang menjadi idola kita setiap manusia akhir zaman iaitu Nabi Muhammad. Beliau maksum, beliau mendapat bimbingan langsung daripada Allah. Berkata, yang kita sibuk ni ikan betok. Bagi Ustaz, bila ada semacam itu keyakinan, boleh merosakkan akidah. Memelihara ikan tidak jadi masalah, apapun jenis ikan. Tak jadi masalah. Ustaz juga di antara penggemar punya akuarium. Senang tengok, terhibur bila kita kasih makan. Senang dia, kita pun senang. Tapi jangan ada keyakinan ikan itu dapat. Dia termasuk bab tangkal. Samalah dengan gantung penyapu. Wallahu a'lam. Bagus, terima kasih pertanyaannya. Ustaz pun pernah dengar juga ada ikan-ikan tertentu yang boleh dijadikan sebagai tanda dan penangkal. Nah, nama pun penangkal. Dari kata tangkal, termasuk, tadi kita dah jelaskan tangkal itu bukan hanya sekedar benang. Termasuk taring, termasuk ikan, termasuk segala-galanya. Wallahu a'lam. Yang kedua, Assalamualaikum Pak Ustaz, saya baru kematian suami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi saya selalu bercakap dengan dia di gambarnya. Selalu bercakap dengan gambar suami yang telah wafat. Adakah dosa, Ustaz?
Mohon jelaskan Ustaz. Terima kasih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau kita ziarah kubur Nabi, wanita ziarah kubur boleh hukumnya. Sesekali. Yang tak boleh itu bila kerap. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La'natullahi 'ala zawwarat." Allah melaknat ke atas wanita yang sangat sering atau kerap menziarahi. Zawwarat, bukan zairah. Kaedah bahasa Arab, zairah lain, zawwarah lain. Tabikh itu tukang masak. Tapi kalau tabakh itu pakar. Orang yang selalu memasak. Chef. Nabi gunakan zawwarat. Orang yang terlalu kerap ziarah, Allah laknat. Di antara kebolehannya, Aisyah radhiyallahu anha bertanya, "Ya Rasulullah, bila saya ziarah, apa yang patut saya baca bila saya ziarah kubur?" Nabi ajar, bacalah Aisyah, "Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat wa inna bikum insyaallah lahiqun." Atau yang seumpama dengan itu. Selamat sejahtera untuk penghuni kubur orang-orang Islam dari laki-laki dan perempuan, dan kami insya-Allah akan menyusul kamu tidak lama lagi. Mengapa Nabi benarkan? Menunjukkan wanita ziarah boleh. Nah, ada pandangan yang mengatakan apabila kita datang ziarah kubur, roh dalam kubur tahu siapa yang datang. Sebabnya dalam ilmu akidah, akan kita bahas dalam buku 2 ini, termasuk ziarah kubur itu perkara yang boleh merosakkan akidah. Ziarah kubur. Apabila dia minta-minta pada penghuni kubur. Dari sudut itu. Bukan bermakna tak boleh ziarah. Boleh. Malah kegunaan ziarah ada 2. Faedah pertama untuk zair. Zair maknanya visitor. Orang yang datang supaya dia ingat mati. Yang kedua, faedahnya untuk mazur. Mazur ini orang yang dia ziarahi. Bahwa dia akan dapat faedah daripada ziarah tersebut melalui doa-doa. Doa, biasanya orang ziarah, dia akan doa. Setengah ulama akidah kata, orang dalam kubur itu, dia tahu siapa yang ziarah. Ringkasnya, Puan hentikan bercakap dengan gambar suami. Yang betul itu bercakap dengan Allah. Ya Allah, suami saya telah meninggal dunia sebulan yang lalu. Oleh sebab itu, ya Allah, ampunkan segala dosanya, terimalah segala amal salehnya, jadikan kuburannya bagaikan taman-taman syurga. Jangan kau jadikan kuburannya kawah-kawah dari kawah-kawah api neraka. Macam begitu tu boleh. Bercakap dengan Allah, maksudnya berdoa yang kita minta Allah bantu. Bukan bercakap di depan gambar. Sesekali, Puan, bagus juga. Ziarah kubur, sesekali. Berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan Allah beri Puan kesabaran yang mendalam. Yang ketiga, Assalamualaikum Pak Ustaz.
dalam satu kuliah agama, seorang ustaz membawa tajuk perkara-perkara yang membatalkan iman. Tapi selepas kuliah, saya terkejut bila ustaz tersebut promote barang-barang yang dijual. Dan antara barang tersebut ialah biji korma, maaf, biji koka. Biji koka yang didakwa boleh memelihara rumah. Allahu Akbar. Ustaz baca dulu. Setelah menyebut perkara-perkara yang boleh merosakkan iman, saya jadi terkejut setelah ceramah dia promote untuk menjual biji koka. Biji koka ini dia adalah sejenis kayu yang dibuat atau dibentuk dalam bentuk biasanya tasbih. Mungkin bentuk lain juga boleh, tapi setahu Ustaz dia adalah jenis kayu yang kononnya berasal dari kayu membuat bahtera Nabi Nuh. Selalu dihubung kaitkan begitu. Biji koka yang didakwa boleh memelihara rumah. Bagaimana saya boleh memberi nasihat pada sahabat-sahabat saya supaya tidak percaya pada kelebihan biji koka tersebut? Saya bukan seorang yang alim, sedang yang menjual itu seorang ustaz. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pemahaman saudara yang bertanya ini sudah betul dah. Cuma andai kata kesulitan untuk menjelaskan bahawa keyakinan tersebut boleh membawa syirik, tak mampu untuk menjelaskannya, barangkali video seperti ini, sebab kita setelah habis ceramah ada soal jawab. Ada bahagian soal jawab oleh tim buat khas untuk soal jawab. Mungkin boleh dibagikan kepadanya. Ustaz jawab. Bagi pihak. Hadirin dan hadirat, bila kita bercakap tentang bab tabarruk, ambil berkat. Ambil berkat ini ada kalanya dalam bentuk ucapan, bacaan. Confirm akan dapat berkat bila baca Quran. Itu namanya datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, keberkatan Al-Quran. Kadang-kadang dalam bentuk minuman ada keberkatan datang dari Quran dan sunnah Nabi, yaitu al-aslu, madu, honey, datang dalam Al-Quran. Itu namanya minuman yang diberkati. Buah-buahan yang diberkati disebut oleh Nabi dalam hadis-hadis yang sahih. Antara lain, korma, terutama korma ajwa. Buah zaitun disebut oleh Nabi. Semuanya itu apakah dijadikan air, minyak zaitun atau jadikan minyak, semuanya itu adalah makanan-makanan yang diberkati oleh Allah. Tidak pernah datang dari Nabi kayu koka itu dapat melindungi. Makan buah zaitun atau minum minyak zaitun disebut oleh Nabi dalam hadis yang sahih bahawa buah zaitun itu adalah buah yang diberkati oleh Allah. Ambil berkat di situ boleh. Siapa makan kurma ajwa 7 biji,
dia akan disembuhkan atau terhindar daripada racun. Itu sebabnya korma termasuk buah yang diberkati. Yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya rumah kita dilindungi oleh Allah. Sungguh banyak. Pendinding rumah tidak kurang daripada 15. Ustaz susun di dalam buku ini. Pendinding rumah, pendinding pengantin, pendinding baby daripada gangguan syaitan. Semuanya datang dari Nabi. Tidak ada satu pun riwayat yang menyebut tentang kayu koka. Dan kelebihannya tak ada sama sekali. Sebab itu, meyakini sesuatu yang dapat protek kita daripada ini dan itu yang tidak datang dari Nabi, tolong jauhi. Sebab dia bila menjadi suatu keyakinan, boleh membawa kepada rosaknya akidah. Jadi Ustaz sama dengan penanya, cukup terkejut, baru saja selesai membahas masalah perkara yang boleh membatalkan akidah, langsung jual kayu koka. Na'udzubillah min dzalik. Assalamualaikum yang berbahagia Al-Fadil Dai. Apa hukum orang yang ta'assub mengatakan, aku tidak boleh hidup tanpa telefon. Ia adalah nyawaku. Allahu Akbar. Dia adalah nyawaku. Aku tak boleh hidup tanpa telefon. Dia adalah nyawaku. Adakah syirik jali atau syirik khafi? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Jazakumullahu khairan. Hadirin dan hadirat, dia termasuk dengan syirik maqasid. Tengok dia punya maksud. Kalau ungkapan itu, dia sangat memerlukan telefon ke mana dia berada untuk mendapat maklumat dari orang-orang yang dia kenal, itu tidak salah. Itu tidak salah. Tapi kalau maksudnya sampai menggunakan istilah mati aku kalau tidak ada telefon, dia termasuk ke dalam syirik maqasid. Kalau dia sampai meletakkan kehidupannya itu pada telefon, dia boleh membawa kepada syirik maqasid. Yang tergantung pada maksud seseorang. Sebagaimana tadi kita ada sebut, syirik sebab. Walaupun dia percaya yang menyembuhkannya adalah Allah, tapi dengan sebab tangkal. Dengan sebab tangkal, dia sembuh. Itu pun terjadi syirik. Sebab dia menjadikan itu sebagai sebab. Ini juga boleh jadi syirik sebab. Kalau dia tidak boleh hidup tanpa telefon, walaupun dia tahu yang menyelamatkan dia adalah Allah, tapi atas sebab, paling kurang dia akan jatuh kepada syirik khafi. Na'udzubillah min dzalik. Syirik sebab. Wallahu a'lam. Tergantung kepada macam kita tadi sebut, tangkal itu kita tak boleh katakan secara umum, secara mutlak syirik. Kita kena tanya dulu, dia syirik besar ke, syirik jali besar ke atau kecil? Kita dah jelaskan. Boleh kita elaborate kepada telefon. Wallahu a'lam. Yang kelima, Assalamualaikum Pak Uday, apakah hukum membuat air jampi selusuh dengan membaca ayat Al-Quran bagi memudahkan orang yang bersalin melahirkan anak? Adakah ia syirik? Mohon penjelasan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat,
Ustaz ada sebut di dalam buku Ustaz yang Ustaz terjemah, Alij nafsak bil Quran. Alij nafsak bil Quran. Rawatlah diri anda dengan Al-Quran. Dalam merawat seseorang dengan ayat Quran, kita baca. Kita baca ni boleh langsung kepada pesakit. Kita boleh juga baca pada air untuk dia minum. Air yang sudah dibaca, surat Al-Fatihah ke, 3 qul ke, lalu diminum. Amalan tersebut menjadi amalan para sahabat. Dan itu tidak dilarang. Cuma yang kita tidak setuju, kumpul ratusan anak-anak yang hafal Al-Quran, baca pada air yang banyak, sekian ratus botol, kemudian dijual supaya mudah menghafal. Yang itu para ulama berbeza pendapat. Ustaz cenderung pada tak boleh. Sebab itu bermakna telah komersialkan ayat-ayat Quran. Tetapi kalau cucu kita sakit, demam, panas dan sebagainya, kita baca pada air, lalu kita suruh dia minum, atau kita baca sambil pegang dahinya atau badannya, baca ayat-ayat tertentu atau doa-doa tertentu boleh, termasuk membaca pada air supaya dia minum. Insya-Allah boleh dan dia tidak termasuk syirik. Tidak termasuk syirik. Termasuk amalan yang Ustaz ditanya beberapa hari yang lalu. Pak Ustaz, isteri saya akan melahirkan anak. Apa ya yang patut saya baca supaya mudah melahirkan anak? Ustaz kata, baca 5 ayat pertama dari surat Al-Insyiqaq. Iza sama'un syaqqat wa adzinat li rabbiha wa huqqat. Ada 5 ayat pertama, ayat 1 hingga ayat 5, baca pada air, suruh yang akan melahirkan itu minum, ambil sedikit air, sapukan di mukanya atau di perutnya, insya-Allah akan mempermudah lahirnya baby. Wallahu a'lam. Itu pandangan Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Second last, yang keenam. Salam Ustaz, menggantungkan ayat Quran di dinding rumah dengan tujuan melindungi dari bahaya. Syirikkah? Yes. Ustaz dah sebut beberapa kali perkara ini. Al-Quran berperanan sebagai pendinding, pelindung rumah bila ayat Quran dibaca. Coba dengar sabda Nabi. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan sunyi senyap. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Nabi bersabda dalam hadis lain, Zainu buyutakum bitilawatil Quran. Hiasilah rumahmu dengan membaca Al-Quran. Tilawah. Tilawah maknanya membaca Al-Quran. Hiasilah rumahmu dengan membaca Al-Quran. Nabi tidak sebut, hiasilah rumahmu dengan menggantung ayat-ayat Quran. Bukan menggantung, tapi tilawah. Semua kita tahu makna tilawah. Tilawah maknanya baca. Cuma sebagai tambahan, tidak salah menggantung ayat Quran. 3 qul ke, ayatul kursi ke, ayat 1000 dinar ke, daripada yang digantung untuk gambar yang bukan-bukan, gantunglah ayat-ayat Quran. Nampak jadi cantik. Rumah Ustaz juga ada, Ustaz gantung satu Quran seluruhnya, 30 juz. Walaupun kecil, baca dengan kaca pembesar. Ada hadiah seseorang, tapi tidak pernah terlintas dia jadi pelindung. Tak. Sebagai hiasan. Kalamullah. Sangat cantik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jangan ada keyakinan dia boleh. Ada setengah-setengah orang gantung ayat 1000 dinar
di restorannya supaya laris, laku. Kononnya dia sebagai pelaris, itu pun boleh membawa kepada makna tangkal, syirik hukumnya. Sekedar gantung untuk penghias dinding, sehingga ada orang yang baca, kita yang menjadi penyebab orang itu baca, kita akan dapat pahala. Dia baca karena barang yang kita gantung. Ini jangan sampai terkena syirkul maqasid. Syirik maqasid, kita gantung untuk protek rumah kita. Kita gantung supaya laku kedai kita. Dia boleh bawa syirik maqasid, syirik maksud. Terakhir, Assalamualaikum Pak Ustaz. Bolehkah memakai gelang tangan yang khas untuk pemain golf yang dikatakan ada magnet tertentu untuk kesihatan dan sakit belakang? Nah, bagus pertanyaan. Ada orang kita lihat memakai gelang dari magnet. Kadang-kadang buatan Korea, kadang-kadang buatan Jepun, atau di mana-mana lah. Ustaz pernah ditanya oleh seorang jemaah dari Doha, Qatar. Ustaz jawab, Islam adalah agama berlandaskan sebab musabab. Begitu istilah dalam ilmu akidah. Sebab musabab maknanya sebab akibat. Cause and effect. Because minum air, datang musabab, hilang dahaga. Disebabkan makan dan menelan sesuatu makanan, datang kenyang. Sebab menelan obat, akhirnya datang kesembuhan dengan izin Allah. Itu yang dimaksudkan dengan hukum sebab musabab. Walaupun Allah boleh mencipta sesuatu tanpa sebab. Tapi Allah dah tetapkan. Nak mendapat ilmu, ikutilah sebabnya. Dengar ceramah, banyak baca buku, banyak mentelaah, banyak kaji, dapatlah ilmu. Ingin dapat rezeki, bekerjalah. Bukan menunggu saja. Itu namanya hukum sebab musabab. Okey, sebab dalam Islam ada dua. Ada sebab tabi'i, ada sebab syar'i. Kita ketepikan sebab syar'i. Sebab-sebab kesembuhan menurut syarak. Tadi kita dah buat contoh. Untuk mendapat perlindungan daripada sihir, daripada ain. Kita baca ini. Itu syar'i. Tabi'i seperti air. Seperti obat. Cuma bezanya dua sebab itu, tabi'i ini boleh dipelajari, boleh diselidiki, boleh dikaji. Ustaz buat contoh. Orang-orang asli, saudara-saudara kita orang asli di pedalaman Kalimantan, jauh daripada hospital dan klinik, obat-obat moden, mereka biasanya menggunakan herba untuk jadikan obat penahan darah, herba tertentu untuk hilangkan penyakit ini, herba tertentu untuk penyakit ini. Mereka lakukan itu adalah berdasarkan pengalaman. Bila terpijak karena mereka ke mana-mana tanpa selipar, tanpa kasut, luka. Mereka pun ambil pucuk-pucuk tertentu karena demikian yang diwarisi oleh nenek moyang mereka, kunyah-kunyah tampal. Ternyata memang betul berhenti darah mengalir. Ini maknanya sebab tabi'i sesuatu yang boleh dipelajari atau diselidiki. Berbalik kepada
magnet. Sudah diselidiki dan dikaji oleh pakar-pakar di Korea dan di Jepun bahwa magnet tersebut dapat melancarkan perjalanan darah, dapat memberi tenaga, ini dari Nabi, kata Nabi ketika Fatimah minta pembantu rumah, mau tak nak ayah ajar kamu supaya diberi oleh Allah kekuatan sehingga dapat handle kerja-kerja rumah. Mau ayah? Lalu Nabi pun ajar yang ketika itu didengar oleh Sayyidina Ali. Sebelum tidur baca 33 Subhanallah, 33 Alhamdulillah, 33 Allahu Akbar. Ada pula yang mengatakan 34 Allahu Akbar. Hampir sama dengan bacaan setelah salat fardu. Niscaya engkau akan diberi oleh Allah kekuatan. Bukan saja rohani, tapi juga jasmani. Ajaran Nabi terhadap putrinya Fatimah didengar oleh suaminya Ali. Itu sebabnya Ali adalah salah seorang sahabat yang cukup gagah, perkasa, kuat. Sehingga dijadikan kadang-kadang jampi oleh setengah-setengah bomo. Poh kanan, poh kiri, berkat kederat Sayyidina Ali. Ustaz jadi hafal. Itu bobo-momo mengagung-agungkan Sayyidina Ali dari segi kederat. Kederat maknanya kodrat, kekuatan. Ustaz bimbang. Zikir itu tu datang dari Syiah yang terlalu mengagung-agungkan Sayyidina Ali. Hadirin dan hadirat, kekuatan bila kita baca sebelum tidur macam yang Nabi ajarkan itu namanya sebab syar'i untuk mendapat kekuatan. Syar'i karena ia tertera di dalam hadis Nabi. Tetapi apabila diselidiki magnet tersebut memang berperanan dapat memperlancar darah dan memberi tenaga, kalau itu hasil penyelidikan. Ingat, dia adalah sebab tabi'i. Sebab tabi'i boleh dipelajari dan diselidiki. Tidak ada salah dan tidak ada syiriknya. Sama peranannya macam obat juga. Wallahu a'lam. Ustaz kira sampai di sini dulu pelajaran kita pada hari ini. Karena genap sudah 2 jam, 10.30 ke 12.30. 2 jam kita bersama, mudah-mudahan apa yang disampaikan ini ada jugalah manfaatnya untuk kemantapan iman kita masing-masing. Segala yang baik yang datang daripada Allah, segala silap salah dan kekasaran itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.